bersama Cikgu Ain di dalam kelas sejarah. Jom kita belajar bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baik, hari ini kita akan belajar sejarah tahun 4 iaitu unit 1 mengenali sejarah. Dan kita akan fokuskan kepada pengertian sejarah. Apa yang dimaksudkan dengan sejarah? Baik, sebelum kita teruskan pembelajaran kita, kita lihat dulu apakah objektif pembelajaran hari ini. Baik, di akhir pembelajaran kita, murid seharusnya dapat menyatakan pengertian sejarah. Oleh itu, kita akan lihat sama ada murid-murid semua di akhir pembelajaran nanti, adakah murid dapat menyatakan pengertian sejarah. Sebagai rujukan untuk mata pelajaran hari ini, murid-murid boleh merujuk kepada buku teks sejarah tahun 4 iaitu pada muka surat 4 dan 5. Pengertian sejarah. Apa yang dimaksudkan dengan sejarah? Apa yang diertikan dengan sejarah? Sejarah sebenarnya ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Maksudnya, perkara itu mesti benar-benar berlaku. Sekiranya perkara itu tidak berlaku ataupun rekaan, perkara itu ataupun peristiwa itu tidak dianggap sebagai sejarah. Sejarah juga merupakan penceritaan semula tentang sesuatu peristiwa yang telah berlaku sebelum ini. Oleh itu, kita akan lihat apakah pandangan sejarawan berkenaan dengan sejarah. Terdapat pelbagai pendapat dan pandangan yang diutarakan oleh tokoh-tokoh berkenaan. Jadi kita akan kupas satu-satu selepas ini dan kita akan lihat apakah pandangan mereka tentang sejarah. Baik, kita lihat tokoh yang pertama. Tokoh yang pertama ialah Herodotus dan beliau berpendapat bahawa sejarah ialah penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukan tindakan itu. Herodotus telah membuat kajian tentang satu peperangan yang mana peperangan itu telah menyebabkan sesuatu perkara berlaku. Disebabkan oleh itu, beliau berpendapat bahawa apa-apa sahaja tindakan manusia akan menyebabkan sesuatu akibat hasil daripada tindakan manusia. Seterusnya, kita lihat pengertian sejarah menurut Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Koo Kee Kim. Menurut beliau, sejarah sebenarnya ialah sesuatu peristiwa yang pernah ataupun sudah berlaku. Jadi begitu mudah dia punya takrifan, sejarah merupakan peristiwa yang pernah atau sudah berlaku. Baik, kita lihat tokoh yang ketiga iaitu Ibnu Khaldun. Menurut beliau, sejarah membicarakan peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Baik, kita lihat pandangan sejarawan yang seterusnya. Menurut E.H. Carr, sejarah sebenarnya merupakan proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Jadi, menurut E.H. Carr, sejarah ialah satu proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Tokoh yang seterusnya ialah Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim. Dan menurut beliau, sejarah ialah catatan atau rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Setelah kita lihat pendapat semua sejarawan sebentar tadi, dapat kita simpulkan bahawa
Setiap daripada mereka mempunyai pendapat masing-masing berkenaan pengertian sejarah, tetapi terdapat persamaan di antara mereka. Oleh itu, kita boleh membuat kesimpulan berkenaan pengertian sejarah, iaitu sejarah melibatkan tindakan manusia, perubahan dan catatan sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Sejarah juga memberi pengajaran dan teladan kepada manusia. Sebelum kita akhiri sesi pembelajaran pada hari ini, bolehkah murid semua nyatakan apakah maksud sejarah? Berdasarkan apa yang kita pelajari sebentar tadi, bolehlah kita nyatakan bahawa sejarah ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Diulang, sejarah ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Sekian dahulu sesi pembelajaran sejarah pada hari ini. Kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.